Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syafiq Hakimi bin Abdullah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Methodist SCS Melaka dengan kod sekolah MEB2094. Hari ini saya ingin mengulas novel yang bertajuk Pantai Kasih karya Azmah Nordin. Novel ini dijadikan teks di tingkatan 4 dengan di zon 3 yang membabitkan negeri Melaka, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Kejujuran membawa kita kepada kejayaan, manakala kehancuran pula membawa kita kepada kehancuran. Itulah antara mesej utama yang ingin disampaikan dalam novel yang ingin saya ulas kali ini. Mari kita telusuri lebih lanjut. Novel ini mengisahkan seorang doktor pakar bedah yang bernama Dr Raiha. Beliau sering sekali mengalami tekanan dan dilema ketika dalam pekerjaannya. Beliau juga ingin menegakkan integriti dalam dirinya dan persekitarannya. Kisah ini bermula apabila Dr Raiha mendapat keputusan sinar-x daripada rakan sejawatannya, beliau berasa tertekan dan kehairanan kerana pembedahan yang dilakukan terhadap pesakit yang bernama Onong Seron itu telah dilakukan sebanyak lima kali walhal ianya dilakukan oleh seorang doktor pakar bedah juga yang bernama Dr. Wang. Raiha menyedari bahawa Dr. Wang hanya mementingkan kepentingan diri sendiri tanpa mengisahkan kesihatan para pesakitnya. Sebalik di sebalik cabaran itu pula, Felicia Randosi, seorang ketua jururawat di pusat rawatan Pantai Kasih itu juga mengalami tekanan dan dilema hitam dalam hidupnya. Beliau sering mengalami gangguan misteri kerana beliau sebelum ini pernah terlibat secara tidak langsung dalam kes kematian anak Raiha yang bernama Rohayu. Felicia menerima sokongan daripada Dr. Wang kerana Dr. Wang inginnya untuk menyembunyikan kisah hitam tersebut daripada pengetahuan Raiha. Selepas beberapa ketika, terdapat seseorang yang menyamar sebagai doktor palsu di pusat rawatan Pantai Kasih itu. Doktor palsu itu mengincar Felicia Landosi dan membawanya ke Dewan Bedah. Beliau seakan-akan ingin membedah Felicia Landosi tanpa alasan yang jelas. Walau bagaimanapun, doktor palsu itu berjaya dipujuk oleh ibu pesakit bernama Onong Siron. Doktor palsu itu akhirnya dibawa ke hospital sakit jiwa oleh pegawai keselamatan pusat rawatan Pantai Kasih itu. Selepas daripada kejadian itu, Dr. Uang yang berada di rumah ingin pergi ke pusat rawatan Pantai Kasih kerana terdapat tugasnya di dalam perjalanan, beliau sebenarnya sedang menghadapi sakit kepala dan sakit di sendi tangan dan kakinya. Akibatnya, ketika dalam perjalanan ke pusat lawatan Pantai Kasih itu, beliau telah melanggar tembok garaj pusat lawatan Pantai Kasih itu. Beliau pingsan dan mengalami kesakitan di bahagian tangan dan kakinya akibat sendi tulang yang hancur. Dr. Raiha yang menyedari, yang menyedari Dr. Raiha yang menyedari hal tersebut memanggil rakan sejawatannya untuk pergi mengambil doktor uang dan menjalankan pembedahan terhadapnya. Dr. Raiha menjalankan pembedahan penggantian sendi tulang pada tangan dan kakinya. Akhir cerita Felicia Landosi yang ketika itu berada di garaj kereta Pusat Awatan Pantai Kasih memanggil Raiha yang baru saja menjalankan pemberahan terhadap Dr. Wang. Felicia memohon maaf kepada Raiha kerana beliau pernah terlibat secara tidak langsung di dalam kes kematian anak Raiha yang bernama Rahayu. Selain itu, Felicia juga memohon maaf kerana beliau tidak hadir sebagai saksi di mahkamah ketiga perbicaraan mahkamah sedang berlangsung di antara Raiha dan suaminya Dr Sadis Raiha menyedari bahawa mereka berdua merupakan mangsa keadaan Raiha juga memaafkan Felicia Randosi dan beliau pasrah dan redha atas ketentuan Tuhan dengan kepergian anaknya itu Novel ini syarat dengan pelbagai pengajaran dan nilai yang dapat dijadikan peruman dalam hidup kita. Antara nilai yang terdapat dalam novel ini adalah kejujuran dan integriti. Raiha amat mementingkan sifat kejujuran dalam dalam hidupnya dan rakan sejawatannya supaya para pesakitnya tidak menjadi lebih parah lagi akibat daripada tingkah ataupun ulahnya sendiri. Selain itu, terdapat juga nilai tanggungjawab. Raiha sebagai doktor dan doktor pakar bedah di pusat rawatan kasih itu memikul tanggungjawab yang besar terhadap pesakit-pesakitnya. Beliau tidak mengambil jalan mudah dan tidak mementingkan kepentingan diri sendiri. Bak kata peribahasa, umpama menatang minyak yang penuh. Nilai dan pengajaran yang ketiga adalah redha dan pasrah kepada takdir. Raiha Redo dan pasrah atas takdir Tuhan dengan kepergian anaknya yang bernama Rohayu. Baca novel, dapat ilmu, kisah penuh, nilai murni. Apabila tiba dalam hidupmu, jadilah insan berperkati tinggi. Novel ini kesimpulannya. Novel ini syarat dengan pelbagai nilai dan pengajaran yang dapat dijadikan pedoman dalam hidup kita. Oleh itu, kita haruslah menjadi seseorang yang berintegriti tinggi dan menegakkan prinsip kejujuran dalam hidup kita supaya kita dapat dapat menjadi lebih baik kepada diri sendiri dan kepada orang lain. Demikianlah ulasan saya terhadap novel Pantai Kasih ini. Sekian, terima kasih.